Okey, selamat kembali. Hari ini kita nak selami satu momen yang sangat penting dalam sejarah negara kita. Pilihan Raya Umum Pertama Persekutuan Tanah Melayu. Ini bukan sekadar cerita pasal mengundi tau, tapi ia adalah satu ujian besar dalam perjalanan kita nak capai kemerdekaan. Pernah tak anda terfikir macam mana sesebuah negara yang tak pernah ada pilihan raya sebelum ni tiba-tiba kena belajar seluk belok proses demokrasi? Ia bukan satu peristiwa yang berlaku sekelip mata. Sebaliknya, ia satu proses pembelajaran dan pertaruhannya sangat-sangat tinggi. Untuk kita faham cerita yang hebat ni, kita akan pecahkannya kepada beberapa bahagian. Mula-mula, kita tengok kenapa pilihan raya ni jadi langkah kritikal untuk merdeka. Lepas tu, kita intai sikit apa yang berlaku di sebalik tabir rundingan. Seterusnya, kita akan bedah siasat peraturan-peraturan pilihan raya masa tu. Kemudian, kita lihat apa kata rakyat melalui undi mereka. Dan akhir sekali, macam mana semua ni jadi asas kepada negara kita. Baiklah, kita mulakan dengan yang pertama. Kena faham, pilihan raya 1955 ni bukan setakat pangkah kertas undi je. Ia adalah satu langkah penting untuk membuktikan yang tanah Melayu dah betul-betul bersedia untuk berkerajaan sendiri. Cuba bayangkan macam ni lah. Matlamat utamanya adalah untuk beralih dari zaman penjajahan British kepada sebuah negara merdeka yang mengamalkan demokrasi jadi pilihan raya ni ia macam peperiksaan akhir. Tekanan tu sangat besar. Bukan saja pada pemimpin tapi pada seluruh rakyat untuk tunjukkan pada dunia, "Hey, kami dah bersedia." Okey, sekarang jom kita masuk bab yang jarang orang cerita. Apa yang berlaku di sebalik tabir? Sebelum rakyat boleh mengundi, peraturan permainan tu sendiri kena lah ditulis dulu. Dan proses ni ia melibatkan rundingan yang cukup rumit. Semuanya start kat sini. Dengan jawatan kuasa pilihan raya, cuba bayangkan dalam satu bilik ada pemimpin-pemimpin parti politik tempatan macam Parti Negara, UMO, MCA dan MIC duduk semeja dengan pegawai-pegawai British. Tugas mereka nampak macam senang je, kaji dan cadangkan cara nak jalankan pilihan raya, tapi percayalah, ia jauh lebih mencabar dari itu. Ah, ha, kat sinilah isunya. Ada dua cadangan utama yang dibahaskan. Di sebelah kiri, bentuk A yang disokong oleh parti-parti tempatan, nak 60 ahli dipilih oleh rakyat, lebih banyak kuasa untuk rakyat. Di sebelah kanan pula, bentuk B, cadangan British yang lebih berhati-hati, cuma 44 ahli dipilih. Nampak macam beza sikit je kan? Tapi perbezaan 16 kerusi ni sangat besar maknanya dalam menentukan kuasa sebenar. Bila rundingan dah macam buntu tak jalan, mereka buat satu langkah yang berani. Tunku Abdul Rahman sendiri ketuai rombongan ke London. Misi mereka untuk menuntut majoriti 3 per 5 kursi dipilih. Dengan bantuan beberapa ahli parlimen British, mereka berjaya melobi dan akhirnya tuntutan mereka diterima. Ini satu kemenangan diplomatik yang sangat besar. Okey, bila bab politik dah selesai, sekarang masanya untuk fikirkan macam mana nak buat pilihan raya ni betul-betul terjadi. Jadi jom kita tengok jentera pentadbiran yang bekerja keras di belakang tabir untuk jayakan semua ni. Nampak tak garis masa ni? Bukan kerja sehari dua tau. Prosesnya makan masa lebih setahun. Dari mewujudkan 52 kawasan pilihan raya, meluluskan undang-undang, buka pendaftaran pengundi, sehinggalah ke hari mengundi. Setiap langkah dirancang dengan sangat teliti. Ini menunjukkan betapa besarnya skala operasi ini. Jadi siapa yang boleh mengundi masa tu? Syaratnya simple je sebenarnya. Pertama, anda mestilah warga negara persekutuan tanah Melayu. Kedua, umur kena 21 tahun ke atas dan ketiga dah tinggal kat tanah melayu sekurang-kurangnya 6 bulan. Mereka lah generasi pertama pengundi negara kita. Kalau nak jadi calon pula macam mana? Syarat dia lebih kurang sama je, tapi kena tinggal di tanah melayu lebih lama, sekurang-kurangnya setahun. Tapi ada satu syarat tambahan yang menarik, kena mahir dalam bahasa Inggeris dan Melayu. Ini mencerminkan realiti pentadbiran masa tu di mana kedua-dua bahasa ini penting dalam urusan rasmi. Dan sekarang, kita sampai ke bahagian paling best, climax cerita kita. Selepas berbulan-bulan merancang, berunding dan bersiap sedia, tiba masanya untuk rakyat pula membuat keputusan. Inilah saatnya. Cuba bayangkan suasana masa itu. 27 Julai 1955, lepas 45 hari berkempen, orang ramai dari segenap pelosok negara keluar berpusu-pusu. Bagi kebanyakan orang, inilah kali pertama dalam hidup mereka pegang kertas undi. Satu momen yang penuh dengan harapan dan semangat dan bila keputusan keluar wow memang luar biasa parti perikatan iaitu gabungan UMMC dan MIC berjaya meraih 79.6% undi popular angka ni bukan sekadar nombor ia adalah satu mesej yang sangat kuat dan jelas daripada rakyat angka tadi dah cukup power tapi bila tengok kerusi yang dimenangi lagi jelas gambarannya daripada 52 kerusi dipertandingkan parti perikatan menang 51 Ya, saya ulang. 51 daripada 52. Ini adalah satu kemenangan besar yang memberi mereka mandat yang kukuh untuk terus berunding bagi kemerdekaan. Kejayaan besar ni bukan terhenti di tanah Melayu je. Semangat demokrasi ni merebak macam gelombang sampai ke Sarawak. Tak lama selepas itu, Sarawak pun mula mengadakan pilihan raya peringkat tempatan bermula di Kuching dan Sibu. Sabah pun sama. Pada akhir tahun 1962, diorang pun adakan pilihan raya kerajaan tempatan pertama serentak di lebih 100 kawasan. Semua ni sebahagian daripada satu tren serantau di mana rakyat mula dilibatkan dalam proses demokrasi sebagai persediaan untuk membentuk sebuah negara yang lebih besar, iaitu Malaysia. Baiklah, kita dah tengok prosesnya, kita dah tengok keputusannya. Jadi apa maknanya semua ni untuk kita? Apa kesan jangka panjang daripada satu peristiwa bersejarah ini? Jom kita simpulkan. Senang cerita macam nilah. Pilihan Raya 1955 ni adalah bukti paling kukuh, bukti terakhir yang diperlukan untuk tunjukkan kepada British dan seluruh dunia yang rakyat Tanah Melayu mampu mentadbir negara sendiri. Kejayaan pilihan raya inilah yang meletakkan batu asas yang kukur untuk sistem demokrasi berparlimen yang kita amalkan sampai hari ini. Jadi, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan. Bila kita pandang balik undi pertama yang penuh semangat dan harapan ni, Apakah pengajaran yang boleh kita ambil tentang nilai undi kita sendiri pada hari ini dan betapa pentingnya untuk kita terus terlibat dalam proses demokrasi. Fikir-fikirkan.